Nama saya Syahida binti Haji Safirul. Saya mewakili Freda Seed. Freda Seed merupakan syarikat pembuat produk biodegradable dan compostable daripada jerami padi. Syarikat kami berada di Kedah. Produk kami akan lupus secara semula jadi selepas diguna pakai dalam masa 180 hari. Kalau untuk orang yang tak biasa, mungkin bila dia pergi ke jelapan padi negara dan di musim tertentu, tiba-tiba di lebuh raya itu nampak putih je, tapi bukan jerubu. Tapi pembakaran daripada jerami padi hasil tuayan padi ton. Tapi itu adalah senario yang makin pupus di Kedah dan Perlis, kerana sekarang pesawah-pesawah dah tahu jangan bakar kerana dia membawa hasil bagi mereka sampah. Dahulunya kini menjadi punca pendapatan. Boleh terangkan sikit? Secara sebelum ni kebanyakan jerami padi yang seperti yang diketahui umum dibakar oleh petani. Dengan adanya produk pembuatan biodegradasi daripada jerami padi, kami membeli daripada petani dan memberi pendapatan tambahan kepada petani. Kebanyakan petani di Kedah tidak mengetahui yang produk jerami ini, produk biodegradasi ini boleh dihasilkan daripada jerami padi. Okey, itu di peringkat akar umbi. Tapi dalam dunia teknologi yang semakin meninggi daripada konsep global village atau dunia sekampung yang makin mengecil, kita kena hubungkan dia dengan tempat-tempat permintaan tinggi. Jadi boleh ceritakan bagaimana selepas dihasilkan produk biodegradasi, nak jual kat mana, laku ke, siapa pakai, bagaimana keadaannya? Untuk pasaran global, kita memerlukan produk itu mempunyai sertifikasi daripada peringkat antarabangsa. Dalam proses tersebut, kami telah mendapatkan accreditation untuk produk yang mana produk kami adalah certified dengan 13432 biodegradable and compostable product. Jadi produk kami boleh masuk ke mana-mana pasaran, terutamanya di Europe, Kesatuan Europe, Japan, Australia, yang mana sangat-sangat menitik beratkan produk tersebut perlu kompos dan degrade dalam masa 180 hari. Boleh kongsi contoh produk dan syarikat pembeli? Untuk pasaran antarabangsa, kita ada Biopack dan Middle East produk yang mana dia gunakan produk untuk food packaging dan fruit packaging. Kita juga ada produk yang dibeli oleh syarikat yang di Europe menggunakan medical packaging daripada jerami padi. Di pasaran negara maju, Eropah, Amerika, Jepun, Korea, mereka mengenakan syarat pelepasan gas rumah hijau yang akan kita dengar. Jadi sebarang produk perkhidmatan dinilai berapa banyak dia merosakkan alam, berapa banyak dia keluarkan gas rumah hijau. Bagaimana itu membantu komersialnya biodegradasi dan produk-produk biodegradasi Free the Seed? Contohnya di negara-negara maju, setiap produk yang dihasilkan, syarikat akan mendapat insentif daripada pembuatan produk yang berciri hijau. Sekiranya produk tersebut digunakan, syarikat tersebut dapat rebate. Kemudian kalau macam dia guna plastik ataupun other single use plastic, mungkin syarikat itu akan dikenakan tax. Jadi bila dekat situ, dia akan dapat enjoy the benefit daripada tax ataupun rebate yang diberikan oleh kerajaan tersebut. Saya dengar amat lumayan sehingga berkontena-berkontena permintaannya. Permintaan terlalu tinggi dan kita amat berbangga kepada produk kita daripada Kedah telah pergi ke Europe. Jadi bagaimana orang-orang nak membantu menyelesaikan masalah? Baguslah ada masalah sukar nak memenuhi permintaan kerana telah banyak permintaan kan? Jadi bagaimana orang lain boleh masuk, bantu dan kita pastikan kita ada kapasiti?
kita jadikan satu rangkaian yang mana kita akan memperluaskan produk, mengembangkan syarikat daripada satu syarikat kepada 8 plan yang terkini. Jadi kita akan mewujudkan peluang pekerjaan, kita akan menambahkan lebih banyak sumber pendapatan kepada petani yang selama ini membuang produk ataupun membakar. Jadi kita jadikan produk biodegradasi yang lebih memberi pendapatan tambahan. Macam mana pengalaman 3 hari jaga pameran Free the Seed di Pavilion Mike di WCIT IDEX 2023? Kami sangat mengucapkan terima kasih kepada pihak Mike kerana telah menjemput kami, syarikat Free the Seed, untuk turut sama berkongsi maklumat berkaitan syarikat dan berkaitan produk, dan telah membuka lebih banyak peluang untuk untuk komuniti di Sarawak ini untuk melihat produk kita juga mampu untuk bersaing di peringkat nasional dan global. Dan produk kita adalah satu produk yang sangat bagus untuk diketengahkan. Kenapa pilih Mike? Sebab daripada mula kita telah mendapat nurtured by Mike dan sehingga sampai ke peringkat sekarang. Bagus selama ini? Bagus. Apa yang bagus? Okey, Flair, kalau perlu berikan dalam satu hingga tiga ayat saja, nyatakan perasaan terhadap WCIT IDEX 2023. Dengan adanya program seperti ini, dia mewujudkan lebih banyak platform untuk pengguna dan penjual ataupun mana-mana individu yang nak dapatkan maklumat, so boleh access through the media, through the social media, through the platform. Jadi pengalaman pribadi baguslah datang sini. Bagus. Sangat bagus. Terima kasih.